Makeup tak elok. Saya kena fokus ni. Saya tak ada cakap. Kalau saya cakap lagi, saya tak betul buat pening. Apa yang cakap dengan saya? Apa duduk diam? Diam semua. Jubul. Cantiknya skin. Thank you. Siapa kata kakak? Nak dengar awak nyanyi. Saya suka pakai kot tudung ni. Setiap kali saya live, wakak dekat mana? Macam pernah nampak dalam K-drama je. Wah, hebatnya. Memang tajam betul lah lubang hidung adik. Wakak baru tunjuk 3.8 kilas pun adik dah boleh tahu. Jadi jom hari ni akan nak tunjukkan kawasan universiti akak yang digunakan dalam K-drama. Lepas sekali, kawasan pintu masuk akan digunakan sebagai pintu masuk sekolah dalam drama Penthouse. Lepas tu bangunan ni pun digunakan dalam drama Penthouse juga. Peminat drama Penthouse mesti kenal tangga ni kan. Jadi kenapa tangga ni digunakan dalam Penthouse? Sebab tangga ni boleh naik dan juga turun. Sini. Kawasan laluan ni pun banyak digunakan dalam K-drama. Untuk babak-babak percintaan, sebab dekat sini ada pokok dan juga tiang. Dan saya paling suka sekali lah kawasan ni. Sebab kawasan ni digunakan untuk musik video Stray Kids, untuk lagu Sejarah.